perasaan anda? Aku tak dengar apa kau cakap. Apakah perasaan anda? Suara aku panas sangat ke? Excited kot. Ya. Yeah. Nanti ramai budak. Aku pun nampak lah benda. Okay, so dia borak tadi. Itu, I know. Tadi dia borak macam bas ni dah nak gerak tau. Lepas tu sekarang elok je duduk dia dah. Weh, aku seorang je bawa beg kecil. Korang pun bawa beg besar. I had a dream, we were sipping whiskey neat, highest floor of the Bowery, and I was high enough. I've been drowning in your, lost in the rush, faded to stuck, I'll help you up. Alah, gelap lah. Oh, kena pen ke bang? Pencil lagi dia. Oh. Ya. Ha? Nak tak pencil? Aku tak ada pencil. Jom, aku bagi dia orang kita pakai batu je boleh. Untuk daun tu, awak puntingkan. Pelepah burung tu pun awak. Tak payah banyak pencil pun apa. Bentuk daun je. Dah lagi dia kosong. Video. I'm supposed to call you, but I don't know what to say at all. No, mama, you never said tear, cause you up and said things year after year. And you give me you love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. It's so clever. I'll let it someday, it's never too late.
She gon' strip it down for a thong, yeah. Water wild, so she got the buzz, yeah. Five shots in, she ain't wrong, no.